Okay, hi Hamper. So, hari ni menu diet Cik Tuha. Menu diet kalut-kalut. Cik Tuha dah lambat ni. So, Cik Tuha buat juga video untuk korang. So, ada tumis bayam dengan labu. Hari ni tak makan nasi, makan labu. Gantikan nasi. Lepas tu, ayam bakar serai yang Cik Tuha buat video semalam tu. Okay, lepas tu ada telur dadar ni bumbu goreng lebih. Cik Tuha masuk air fryer je. Okay, so jom tengok macam mana Cik Tuha buat. Okay, hi Hamper. So, menu hari ni Cik Tuha campak-campak je sebab dah lewat. Cik Tuha nak tunjuk kat korang. Diet ni tak semuanya menu dia indah-indah Cik Tuha buat. Kadang-kadang ada masa simple je. Sebab hari ni dah lewat kan. So masukkan olive oil. Okay, panaskan kuali. And then masukkan bawang. Tengok dia punya kalut tu sampai minyak tak panas lagi pun letak bawang dah. Okay, Cik Tuha rasa habis-habisnya tak nak beli dekat kedai tau. Habis-habis nak masak sendiri. Okay, so api kuat sikit. Tumis bawang dulu sampai garing. Okay, bawang sudah layu. Masukkan. Hari ni juga tak nak makan nasi. Makan labu je. Okay, ada isi ayam sikit. Labu tu menggantikan nasi lah. Okay, kita tumis sekejap. Jadi kita masukkan air. Okay, isi ayam sudah agak kering sikit. Masukkan air untuk kuah. Buat sayur tumis apa ni? Bayam. Buat simple-simple je. Okey, Cik Tuha masukkan sedikit lagi air. Okey, kuatkan api. Ada hari Cik Tuha masak sama campak je diet ni sebenarnya. Tapi Cik Tuha nak tunjuk juga kat korang. Yang diet ni senang je makanan diet ni. Okey, tunggu sampai air tu mendidih. Labu tu kejap je dia masak sebab dia dah apa ni? Lasu kan labu tu. Okay, and then Cik Tuha masukkan sedikit hati ayam. Okay, satu sudu kecil macam tu. Okay, tunggu air ni mendidih. Setkan time 15 minit je kita nak masak ni. Okay, so ayam dah mendidih. Masukkan bayam. Bayam ni tak banyak-banyak. Sekejap lagi dia, bila dia masak dia layu tinggal secongkit je korang. Masukkan semua bayam. Bayam ni jangan masak lama tau. Kalau masak lama dia dia boleh bertukar jadi racun. Dia macam tindak balas macam tu lah. Bahaya kan. Jangan masak lama sangat. Okay, set time 5 minit je untuk bayam. Okay, tunggu dia layu. Last kali baru kita letak garam eh. Sekejap je masak ni, nak siap dah. Dia dah layu tu, alih-alihkan dia lah. Labu tu pun dah empuk. Labu ni dia dah dia apa? Labu ni dah tua. Sekejap je dia masak. Nampak tak? Kejap je korang. Bayam ni dia apa? Dia layu. Kejap je. Okey. Dah nak siap dah. Dalam 5 ke 8 minit macam tu je masak apa ni bayam. Jangan terlalu lama. Dia punya daun nanti bertukar jadi macam hijau tua tu. Kira dah masak lah tu, dah okey lah tu. Macam biasalah, bukan Cik Tuha lah kalau tak letak cili kan. Sekejap lagi Cik Tuha letak cili, okey. Nak siap dah ni. Okey, dia dah layu ni. Tunggu dia mendidih kejap. Dia, biar dia mendidih kejap je. Lepas tu masukkan cili potong. Lepas tu masukkan garam. Siap. Garam tak terbanyak sangat lah sebab letak apa pati ayam dah tadi kan. Okay, untuk protein mana cukup kan banyak ni. So protein Cik Tuha air fryer lagi ayam Cik Tuha buat semalam tu. Ayam bakar serai. Untuk korang yang belum tengok, korang boleh tengok dekat video Cik Tuha sebelum ni. Okay.
pergi ke YouTube Cik Utiha, masuk kat YouTube utama Cik Utiha menu tu. Lepas tu ada apa ni, video. Klik dekat situ, atas tu ada banyak video. Korang mesti klik dekat video dekat bahagian menu dekat atas tu. Okey, dah nak siap. So kita tunggulah apa ni, bayam ni layu sikit. Dah siap dah. Dia bertukar warna jadi hijau tua tu maknanya dia nak masak. Okey, apa? Bayam Cik Teh dah siap. So boleh tutup api dan sekejap kita nak Cik Teh nak masukkan dalam bekal. Sekejap lagi Cik Teh tunjuk bekal Cik Teh eh. Sekali dengan ayam tu, okey? Okay, so ni dia hampa ni ayam ayam bakar serai. Boleh tengok dekat video Cik Teha sebelum ni. Betul-betul sebelum video yang korang sedang tengok sekarang ni. Okay, lepas tu ni telur dadar Cik Teha masuk air fryer je, panaskan. Lepas tu ni bayam yang kita buat tadi, bayam masak air. Okay, so done ni je menu Cik Teha hari ni. Thank you for watching.